واجعله لنا حجتين w o Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala wa syada la ilaha illallah syada Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu dalam My Quran Time Quran Salat Infa pada hari ini. Untuk sama-sama kita melihat dan mengulang kaji halaman yang ke-71 dan 72 daripada surah Ali Imran, surah yang ketiga dalam juz yang keempat. Dan alhamdulillah pada hari ini kita akan bersama dengan tokoh diskusi kita Al-Fadil Ustaz Dr. Arif Musa Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat, Al sihat Alhamdulillah. Alhamdulillah dan juga Ustaz Tir Apa khabar? Merah hari Alhamdulillah. ini Alhamdulillah ya, oh, Ceria gembira ya, hari hari ini Dan insyaAllah kita doa pada Allah SWT Diberkati dan diajarkan ilmu yang bermanfaat untuk kita Dengan doa subhanakala Ilmalana illa ma'allamtana Innaka antal alimul hakim Rabbi zidni ilma Hari ini kita membaca ataupun melihat kepada ayat 159 sebentar tadi yang dibacakan oleh Al-Fadil Usaid Tirmizi yang bermaksud maka berkat rahmat daripada Allah engkau ya Muhammad berlemah lembut terhadap terhadap mereka dan Allah membekalkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa perkara yang perlu dibuat selepas peristiwa perang Uhud iaitu fa'fu anhum wastaghfir lahum fil amr. Dan kita akan bertemu dengan surah Asy-Syura nanti bagaimana pentingnya syura ini. Cuma persoalan yang ingin kita sama-sama diskusi dan cedok pada hari ini ialah berkaitan dengan Nabi Muhammad maksudnya. Sure. Nabi sebenarnya Uh, mendapat wahyu dan sebenarnya membuat keputusan bagi Nabi ini tak perlu pun uh, pendapat daripada manusia biasa. Uh, tetapi mengapa di sini bila selepas peristiwa Uhud ini Allah menyeru untuk wasya wirhum fil amr. Kalau boleh dijelaskan silakan. Okay. Bismillah alhamdulillah wa wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Khabar tuan-tuan dan perempuan Terima kasih Ustaz Fazrul atas pertanyaan yang begitu baik lah Sebab kadang-kadang bila kita baca ayat ni pun kita terfikir soalan yang sama hmm. Di mana Nabi SAW dipandu oleh Allah SWT dalam hampir setiap aspek kehidupan maka di mana signifikannya ada musyawarah di sinilah. Mm -hmm. Kerana musyawarah yang bermaksud Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya, takut musyawarah takut orang tak faham pula kan. Mm -hmm. Bermusyawarat ha, jadi uh, berbincang dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita melihat pada ayat ini dan juga kalau kita melihat kepada siyakul ayat, di mana konteks ayat ini, di mana dia berada dalam penceritaan tentang perihal peperangan. Sebab kita masih lagi menceritakan tentang apa yang berlaku dalam peperangan Uhud, ya? dan kerana itu ada sebahagian ulama mentafsirkan bahawa mesyuarat di sini merujuk kepada perihal peperangan. Okay, ya perihal peperangan. Dan ini kita melihat pada uh, banyak. Uh, insiden-insiden di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berbincang dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang urusan peperangan. Terutama sekali ketika mana nak berlakunya peperangan Uhud, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berbincang kita nak berperang di Madinah ataupun kita nak keluar ke Uhud. Kan? Uh, dan juga ketika mana di perang Badar ada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mencadangkan supaya askar itu diletak berdekatan dengan bahagian telaga, bahagian air, kolam-kolam air. Yeah. Jadi nampak di situ bagaimana mesyuarat berlaku dalam perihal peperangan. Tetapi ayat ini kalau kita lihat, uh, kata Al Imam Ibn Kathir rahimahullah, ia merujuk kepada bukan sahaja perihal peperangan tetapi dia lebih luas, umum. Uh, lebih umum. Maksudnya di dalam urusan-urusan yang tidak diturunkan wahyu kalau ha, sebab kalau wahyu telah turun maka selesailah. Selesai. Kan kerana tidak boleh kita berijtihad lagi bila mana wahyu itu telah jelas menerangkan sesuatu. Kan? Ha, dan juga kita tidak boleh mengamalkan qiyas ke ataupun kita masih nak, nak menggunakan dalil-dalil lain sedangkan ada nas yang sahih dan sarih, ha, yang jelas ha, dalam satu-satu urusan. Jadi pendek kata Mesyuarat di sini adalah dalam urusan-urusan yang tidak diturunkan wahyu. Sebab itu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila mereka nak memberi cadangan, mereka akan bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah ini wahyu? Ha, apa yang dikatakan oleh Nabi ini adakah ia wahyu ataupun isytihat daripada nabi. Jadi nabi kata tidak ada wahyu, maka di situ barulah datang cadangan-cadangan hmm. uh, daripada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menarik saya nak tarik uh, di sini ustaz uh, pentingnya mesyuarat dan kalau kita lihat uh, pada ayat ini, ini kan. Memang kita katakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dia berpandukan wahyu semata maka dia tidak memerlukan kepada para-para sahabat. Yeah. Kerana Allah memandu dia. Tetapi ini lebih kepada untuk nak memuliakan para sahabat. Kita nampak di situ, kan? Kerana uh, bila mana para sahabat mereka ditarik bersama untuk meng meng mengambil satu-satu keputusan, jadi ini pertama sekali dia akan memberi motivasi kepada para para sahabat tersebut. Mereka rasa macam kita benda ni adalah milik kita. Milik. Kita sama-sama menyumbang. Mm -hmm. Dan kedua adalah uh, untuk mengajar umat-umat selepasnya bahawa kepentingan kita bermusyawarah. Mm -hmm kan kepentingan kita bermusyawarah masa bila kita bermusyawarah ni maka insyaallah keputusan yang kita dapat itu adalah lebih tepat berbanding kalau kita jalan jalan bersendiri seorang sahaja okay. jadi ini pendek kata memotif mem keluar tak keluar perkataan tu ustaz mem memotivasikan memotivasikan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam memuliakan mereka ya yeah. ha, kerana cadangan mereka diambil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini satu kemuliaan yang sangat besar. Kan? Tapi kalau kita lihat ayat ni, ayat ni sangat menarik Ustaz sebab dia macam-macam bermasuk-masuk akhir sekali masuk, masuk kepada musyawarah. Kan? Sebelum musyawarah tu, kalau kita lihat tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ayat yang ke-159, kan? Dia mula dengan kelembutan. Ha, ini ini nak, nak nak ke arah musyawarah lah ni. Ah, ha, nak ke arah musyawarah ni. Dia mula dengan kelembutan. Ha, Nabi SAW kerana lembutnya baginda dengan para-para sahabat. Ha, jadi kerana itu mereka sentiasa mendekati Nabi SAW. Kemudian dia dengan kemaafan. Hmm. Fa'fu'anhu. Maksud dia ada kemaafan di situ. Kan Nabi SAW tidak menyalahkan para sahabat terhadap apa yang berlaku ketika peperangan Uhud. Hmm. Kan? Ha, mereka meninggalkan pos peperangan, mereka nakkan kepada harta Nabi SAW tak, tak menyalahkan mereka. Bahkan Nabi SAW anhu, memaafkan mereka. Kemudian Nabi SAW memohon kepada mereka ha, untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas apa yang telah berlaku. Kemudian bermusyawarah. Jadi empat perkara ni. Ha, jadi kalau kita lihat pemahaman saya lah penelitian saya sangat penting yang perlu ada kepada seseorang leader. leader. Ha, jadi leader ni dia tak boleh tegah tak boleh bukan maksud dia tak boleh tegah, dia kena tegah lah. tapi dia tidak boleh macam rasa seolah-olah sampaikan ahli mesyuarat tu sendiri Saka. nak bagi cadangan pun takut kan aku bagikan kena pula kan kalau salah kena lagi hmm. kan jadi kalau leader dalam mesyuarat tu pengerusi mesyuarat tu terlampau sangat garang terlampau tegas mesyuarat tidak akan mem, mem, apa mena, mem, mencambahkan sebarang hasil yang baik hasil. kan lepas tu kalaulah kita dalam mesyuarat tu hanya untuk nak menembak je kerja <laughs> ah, musyarat kali ni masing-masing angkat perisai, tengok siapa yang kena, kan? Ah, maksud dia salah habis yang tu kena bambu kat situ. Maksud dia tidak adalah kaedah fa'fu anhum. Mm -hmm. Di mana fa'fu anhum kita memaafkan, saling maaf muafi. Kan, kita boleh nak kita kata uh, biasa dia buat apa tu program postmortem. Boleh buat postmortem. Tetapi bukan postmortem tu tujuan untuk kita nak bambu siapa yang yeah. telah buat salah kan ha, jadi kemudian istighfar bila kita memohon keampunan maka dia akan merendahkan keegoan kita merendahkan keegoan kita kerana kita sedar bahawa kita adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala maka di dalam mesyuarat barulah dia akan harmoni harmoni ha, jadi wallahu a'lam Baik, terima kasih dijawabkan pada Profesor Dr. Arif untuk menjelaskan empat perkara, ya empat yeah. perkara yang sudah pun kita belajar sebessikit pada minggu ini. Tapi ia sebagai ulang kaji agar bagi pemimpin dan pemimpin ini satu pemimpin di peringkat negara, ya peringkat negeri, di peringkat organisasi malah di peringkat ibu ayah yang berada di rumah yang mengikuti pada hari ini empat perkara ini penting, Ustaz, ya, kalau katakan anak kita itu sebagai rakyat lah. Kan? Kalau katakan tersepah, tertinggal, apa pinggan mangkuk dekat atas meja di dalam bilik contohnya kan. Jadi uh, empat perkara ini perlu diberi perhatian. Uh, tidak mungkin untuk kita memaafkan tanpa ada rasa lembut kan. Dan empat perkara ini adalah cara untuk akhirnya kita berbual dan boleh berboraklah lah wasyawirhum kan. Kalau tidak nanti akhirnya mak ayah pun ataupun suami isteri pun tak nak berborak lagi dah pasal apa? Pasal dalam hati tu penuh dengan <laughs> rasa tak puas hati. Mengapa tak flush toilet ke tak apa picit ubat gigi dan akhirnya menjadi sebab kepada mungkin ada yang kata sampai perceraian maksudnya disebabkan apa disebabkan budaya rahmah lembut memaafkan istighfar dan juga wasyawirhum fil amr ini adalah formula besar di peringkat sebuah negara sampailah kepada negara-negara kecil di dalam sebuah rumah kita berehat sebentar kembali selepas ini untuk melihat kepada lebih banyak panduan daripada surah al-imran my quran time quran Salat iftaq insyaallah Yellow. Yeah. isi kandungan Al-Quran dalam My Quran Time setiap hari jam 12.30 hari di TV9 dan saluran Astro 149. Quran, Salat, Infa. <tik> واجعله لنا هجتين يا, يا رب, العالمين رب العالمين وما kita dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq, sama-sama kita mengulang kaji pada halaman ke-71 dan 72 dan kita melihat kepada ayat 161 dan tidak mungkin seorang Nabi melakukan khianat dalam urusan harta rampasan perang, barang siapa melakukan khianat nescaya pada hari kiamat, dia akan datang membawa apa yang dikhianatinya itu. Kemudian setiap orang akan diberi balasan yang sempurna sesuai dengan apa yang dilakukannya dan mereka tidak dizalimi. Ini adalah terjemahan daripada ayat 161 untuk kita memahami apa. Asbabun nuzul ataupun apakah konteks ayat ini Dan bagaimana ianya juga menjadi panduan kepada kita Pada zaman era ini berkaitan dengan ayat 161 Bersama Fadil Ustaz okay. Ayat 161 Tuan-tuan ya, dan puan-puan yang dirahmati Allah Jelas menyebut bahawa Nabi SAW Sebagai seorang Nabi ya, Yang mempunyai maqam nubuwah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sekalian manusia dia yang dipilih untuk menjadi seorang nabi maka tidak mungkin bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengkhianati dalam urusan harta rampasan perang maksud dia apa maksud dia baginda mengambil sedikit harta rampasan perang tu sebelum dibuat pembahagian mm -hmm. ha, kerana harta rampasan perang ni dia ada pembahagian dia kaedah pembahagian dia yang disebutkan di dalam surah surah al-anfal ya jadi Pendek kata Nabi SAW tidak akan berbuat sedemikian. Ayat ini diturunkan seperti mana yang disebutkan oleh para ulama tafsir. Ada terdakadi yang mengatakan ada dua sabab nuzul lah. Ada dua sabab nuzul. Yang pertamanya adalah berlaku satu insiden di mana harta rampasan perang tu berkurang. Hmm. Kan? Kemudian sebahagian sahabat Nabi SAW macam menyangka lah. Bukan menuduh. Mereka hanya menyangka. Eh, mungkin Nabi SAW ambil kot sikit. Kan? Jadi ayat ini diturun kata Nabi saw takkan mengambil walaupun sedikit benda yang bukan hak baginda Nabi saw. Dalam masa yang sama, sahabat nuzul yang kedua menjelaskan bahawa terdapat sebahagian segolongan daripada orang munafik yang mereka memang menuduh Nabi saw. Hmm. Mereka menuduh Nabi saw bahawa Nabi saw memang, memang mengambil harta rampasan perang sebelum waktu pembahagiannya. Jadi ini satu tuduhan yang sangat berat ha, kepada peribadi Nabi saw sebagai seorang yang amanah kan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seseorang manusia yang sebelum tempoh kenabian sebelum waktu kenabian pun memang hampir semua orang Arab mengatakan bahawa baginda adalah seorang yang amanah amin kan baginda amanah dalam menunaikan apa sahaja tanggungjawab dan tugas dia dan kerana itulah khadijah terjatuh cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana amanah baginda dalam dalam menguruskan ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berdagang untuk khadijah kan jadi antara yang Menyebabkan Khadijah jatuh hati sebab begitu amanahnya amanah. Nabi saw. Jadi kalaulah Nabi sebelum waktu baginda menjadi seorang Nabi, pun seorang yang amanah dan dikenali ramai sebagai seorang yang amanah, bagaimana pula selepas Nabi saw menjadi seorang Nabi? Kan? Jadi kemuliaan Nabi itu akan mengelakkan baginda daripada mengkhianati dalam segala harta urusan rampasan perang. Kan? Kemudian ayat ini menyebut seolah-olah nak mengata balik bagi mereka yang memberi tuduhan ataupun sangkaan yang buruk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seolah-olah mengatakan Allah tak reti nak pilih orang ke? Hmm. Kan? Adakah Allah tidak reti nak pilih siapa di kalangan manusia dia yang paling amanah? Kan? Jadi ayat ni kata wa kana lin nabiyyin Tak mungkin nabi tu Belakang akan berlaku khianat kerana dia adalah dipilih oleh bukan dipilih oleh rakyat. Kan? Dia dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui hmm. kan kemudian ayat ni diteruskan dengan wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah dan siapa yang makan harta yang mengkhianati harta rampasan perang maka dia akan datang ke hari kiamat dengan membawa harta tersebut ha, jadi kalau kita lihat kepada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kan kalimah yaghlul ghalla yaghlul ni semua bukan hanya pada harta rampasan perang semata bahkan kepada hampir harta zakat hmm. kan harta kerajaan Uh, contoh, yang makan makan rasuah, mm -hmm. kan? Mereka semua ni balasan yang sama yang mereka akan dapat sebab balasan yang disebutkan di dalam ayat ini disebutkan juga dalam hadis-hadis Nabi saw yang begitu banyak. Yang mana mereka akan datang pada hari akhirat akan membawa apa yang mereka makan hari tu, kan? Kalau katakanlah dalam harta rampasan perang mereka makan unta, contohlah Ambil seekor unta, cuy, hari kiamat kelak dia akan bawa bebanan unta tu atas bahu dia untuk dibawa kepada mahsyar. Kalau dimakan apa? kuda, bawa kudalah. Ah, ha, kalau dia makan uh, emas, dia ambil emas yang begitu banyak, maka emas tu akan dibebankan atas dia dan dibawa ke padang padang mahsyar. Jadi pendek kata, semakin besar apa yang kita makan, maksudnya semakin besar rasuah, semakin besar khianat tu, maka lebih besarlah bebanan yang akan dibawa pada hari kiamat. Itu satu penghinaan yang sangat besar. Tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati Allah. Satu penghinaan yang sangat besar. Dikala segenap makhluk ada di situ, semua orang tahu kita makan rasuah. Hmm. Semua orang tahu kita khianat harta rakyat. Semua orang tahu kita khianat harta zakat. Sure. Ataupun harta rampasan perang. Hmm. Sebab itu Allah SWT sebut di sini. وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Siapa yang khianat, maka dia akan bawa harta tersebut pada hari kiamat. Besar ke, kecil ke, semua akan dibawa. Jadi ayat ni, walaupun dia nak menafikan bahawa Nabi SAW mengkhianati, secara tidak langsung nak mengajar kita ni. Sebab Nabi SAW, Alhamdulillah hati dia suci. Mm -hmm. Kan Nabi SAW, insyaAllah dia dipelihara Allah Subhanahu Wa Taala. Hati dia dibersihkan dua kali. Kan? Kita ni masalah hati yang tak apa-apa nak bersih ni. Kena jaga-jaga. Ha, ya, kita yang kadang-kadang bila nampak, ush, banyak duit dalam kong surau ni kan kau surau contoh kau masjid nak buat bina masjid ada apa pak atau ibu kalau makan ni sedap ni eh? kita ni sebenarnya ayat ni walaupun menafikan nabi SAW sebenarnya dia nak mengajarkan kepada kita supaya sentiasa amanah bila menguruskan harta dana awam kasih ucapkan kepada Dr Arif ya menjelaskan tentang bagaimana ayat ini sebagai satu penafian uh, ke apa tentang uh, tuduhan ya daripada kumpulan munafik tadi dan dalam masa sama ia juga adalah sebagai peringatan kepada kita semua Ustaz ya maksudnya hmm. kalau di akhirat nanti dikalungkan unta ke lembu ke dan kalau katakan sama sekarang ni kalau dapat ditangkap uh, rasuah tu kan uh, dia katakan berapa uh, rasuah Uh, dengan rumah dengan kereta uh, Toyota ke apa sebagainya kan minta dia gantungkan dekat depan um, apa dataran merdeka tu rasanya tak berani orang kan ya yeah? tapi kalau dimasukkan dalam penjara lepas tu dapat pula macam-macam treatment uh, mungkin bagi setengah orang dia rasa bahawa wah oh, boleh makan lagi selepas ini kan jadi betapa Allah memberikan uh, ancaman yang besar dan dia bergantung kepada kepada iman. Kepada iman bagaimana untuk memahami dan mengambil ini sebagai mesej besar dan inilah mesej ibu ayah perlu sampaikan kepada anak-anak selain daripada nanti belajar dapat rumah besar, kereta besar tapi ada tanggungjawab besar integriti di tempat kerja sebagaimana dalam ayat 161 ini sendiri. Dan kita ingin meneruskan dengan ayat 164 kita baca dahulu di pimpinan Al-Fadhil Ustaz Tirmizi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم

ke-164 sesungguhnya Allah telah memberi kurniaan kepada orang-orang beriman ketika mengutuskan Rasul di tengah mereka daripada kalangan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayatnya, mensucikan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka kitab dan hikmah kitab Al-Quran dan hikmah sunnah meskipun sebelumnya mereka benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Dalam ayat ini Allah menekankan tentang perkataan manna laqad mannallah dan ayat ini muncul selepas peristiwa Uhud selepas dimaklumkan 70 orang korban ataupun syahid di jalan Allah selepas kekalahan pusingan yang kedua selepas uh, umat Islam ya fashiltum pada waktu itu ras lemah dan kalah maka ayat ini muncul apakah signifikan keutamaan dan juga pujukan hidayah daripada Allah untuk para sahabat dan juga untuk kita kita akan ikuti pembincangan tentang ayat ini selepas ini namun kita berehat sebentar mai Quran time Quran salat info insyaallah wajjal <Sess> hulalah hujjai Hadis ni dikategorikan sebagai hadis palsu kerana dia mempunyai ciri-ciri hadis palsu iaitu amalan yang ringkas saja maknanya satu amalan tetapi ganjaran dia seperti ganjaran pahala Nabi Ibrahim. Ha, masya-Allah macam tu usah-usah ni eh. Yeah. Ya. So akan-akan usah-usah ni malam kelapan solat terawih dapat pahala Allah. Nabi Ibrahim terus. Yang menariknya doktor, saya ha. pernah ada buku ni. Masya-Allah. <laughs> ya, saya pernah ada buku ni dia kata malam pertama pahala ni zimini, zimini, kan. Betul. Tapi dulu kita tak berapa nak belajar yeah. sangat kan. Ha, jadi kita dah tahu tentang ha, kata hadis yang viral tapi tak sahih ni kita ambillah iktibar kan. Betul, ha. betul. Yang ni yang sangat penting kita belajar tentang pengajian hadis ni tuan-tuan. Barangkali sebelum ni banyak juga tersebar hadis-hadis yang kita biasa dengar dalam masyarakat tetapi kita bimbang hadis-hadis ini adalah hadis yang tidak kena ataupun tidak benar dan salah satu ciri-ciri hadis yang tidak betul ataupun palsu ini seperti mana yang disebutkan dalam slide tadi ganjaran yang sangat besar terhadap satu pahala terhadap satu amalan yang kecil. واجعله لنا هجتين Mari kita dalam Mai Quran Time, Quran Salat Infa kepada hari ini untuk sama-sama kita melihat kepada halaman 71 dan 72 dan sebentar tadi kita membaca daripada ayat 164 sebagai satu galakan daripada Allah SWT sebagai satu renungan Allah kepada para sahabat dan juga untuk kita bila mana Allah menyatakan laqad mannallahu alal mu'minin sesungguhnya Allah telah pun memberikan satu manna Allah memberikan kurniaan kepada orang yang yang beriman mari sama-sama kita dalami apakah maksud manna dalam ayat ini dan lebih daripada itu mengapa ayat ini muncul selepas analisis selepas Uhud selepas kekalahan memujuk kepada Orang-orang yang beriman bersama al fadhil Ustaz Doktor okay. Terima kasih Ustaz atas uh, soalan ha, pada ayat yang ke-164 eh, Perkataan mana di sini eh. Mana ni menarik juga Dia kata kalau kita melihat pada terjemahan dia Dia menyebut sesungguhnya Allah telah memberi kurniaan mm -hmm. ha, Kepada orang-orang beriman dan mana ni juga kalau ustaz ingat lagi uh, di dalam surah al-Baqarah dia ada keluar juga ayat tu. Manawalah. Alaa ha, billa tu sadaqatikum bil manni wal -adha. Jangan kamu membatalkan sedekah pahala sedekah kamu dengan perbuatan man dan juga adaa. Kan? Jadi di sini seolah-olah ada dua. Uh -huh. Man yang baik, man yang buruk. Betul. Ah, bukan nama orang eh man ni. Ah, eh. <laughs> <laughs> man baik, man buruk lah kan. Man baik dia. <laughs> <laughs> jadi jadi bilik uh, Sheikh Ibn Ashur bila beliau mentafsirkan ayat ini beliau mengatakan bahawa ada dua perkataan ini dipakai dalam dua tempat dan memberi dua makna yang berbeza. Mm -hmm. Kalau di sebelah di dalam surah Al-Baqarah dia menyebut bil manni yang bermaksud kat situ adalah ti'dadun ni'mah yang kita katakan berkira-kira dengan nikmat ataupun kita ungkit-mengungkit. Adapun kalau manna di sini isdaun ni'mah Maksudnya dia memberi nikmat tersebut. Dan dalam hal ni Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kurniaannya kepada orang-orang yang beriman. beriman. Kan? Tetapi menarik juga Syekh Ibn Ashur pun menyebut dia kata kalaulah kita tafsirkan mana di sini dengan memberi kurniaan baik makna dia kalau kita kata mengungkit pun sebenarnya tidak ada masalah bagi Allah Subhanahu Wa Taala Allah mengungkit. Ya, okay. yeah, kerana perbuatan ungkit-mengungkit tu kalau untuk kita manusia dia tidak bagus. Kerana yeah, satu bagus. dia menafikan keikhlasan. Bila mana kita mengungkitkan pada orang, maka Allah akan membatalkan pahala amalan kita itu kerana mm -hmm. kita mengungkit. Mhm. Mm kan? Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan kepada keikhlasan. Kerana pahala. Allah adalah Tuhan yang maha besar dan dia yang maha, maha maha tinggi. Dan kedua, bila mana manusia ungkit mengungkit kan dia seolah-olah nak menunjukkan bahawa diri dia tinggi mm -hmm. seolah-olah ya taala ala al nas seolah-olah macam dia yang hebat aku buat ni aku buat ni untuk engkau kan Allah Subhanahu wa taala huwal akbar Allah Subhanahu wa taala maha besar dan dia yang paling tinggi dan bila kata nak menaikkan diri berdiri menaikkan diri Allah lah yang paling layak untuk berbuat sedemikian mm -hmm. kerana Allah lah yang paling tinggi Allah lah yang paling besar dan segala-gala yang baik adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala semata jadi pendek kata kalau kita nak tafsirkan dua-dua jalan je dengan ayat ni yeah. nak katalah tetapi di dalam ayat ni nampak yang lebih sesuai dengan konteks dia adalah memberikan mengurniakan Kurniaan. Jadi pendek kata tadi yang kita nak sebutkan Jangan kita ungkit-mungkit lah kerana kita adalah Manusia dan juga hamba Allah SWT Berbalik pada soalan Ustaz tadi Kenapa ayat ini diletakkan di sini mm -hmm. kan, Dalam konteks di mana Saya dah menceritakan kekalahan perang Kemudian datangnya ayat ini Kemudian cerita balik tentang kekalahan perang tersebut Kalau yang saya nampak Ustaz, saya boleh mengatakan Bahawa di sini Allah SWT nak memujuk Orang yang beriman dengan Ingat kepada nikmat-nikmat yang Allah Telah kurniakan kepada kamu kan walaupun sekarang kamu mengalami kekalahan kan bukan kekalahan yang sebenar dia hanya kekalahan yang sementara kan jadi dikala kamu sedang menghadapi satu musibah yang sangat besar maka adalah baik pada ketika ini untuk kamu ingat nikmat-nikmat yang lain yang jauh lebih besar mm -hmm. kamu masih hidup kamu masih beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan ahli keluarga kamu masih hadir di rumah jadi banyak benda nikmat-nikmat yang lain yang diingatkan kepada para sahabat supaya mereka tidaklah kita kata down sangat sampai kita boleh depression ke apa. Betul. Kan? Jadi ini satu kaedah yang agak menarik ya yang mungkin kita boleh pakai dalam kita boleh aplikasi di dalam hidup kita. Dalam terapi hidup. Ya, dalam hidup kita, di mana di kita diuji Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesuatu benda. Contoh kita minta kerja tak dapat. Kan? Jadi pada masa itu ingatlah kepada nikmat-nikmat lain yang Allah Subhanahu Wa Taala masih continue berikan kepada kita maksudnya nikmat yang ni dia belum sampai lagi masa dia tetapi nikmat-nikmat yang lain dia telah berjalan. berjalan. Ha, jadi ini satu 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 kita kata kaedah yang mungkin boleh membantu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah saat ketika mana kita menghadapi kesukaran dalam kehidupan. Wallahualam. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Dr. Arif untuk menjelaskan ya bagaimana ayat ini yang uh, maksud manna sebentar tadi itu menarik ada dua sudut Ustaz ya. Satu yeah. kurniaan dan satu lagi adalah mengungkit. Tetapi layak je bagi Allah untuk mengungkit kerana Allah lah yang paling tinggi uh, bagi setengah mungkin kalau mengungkit kita ni bukan ada apa pun sat kan yeah. kalau kita kata abah yang beri nafkah pun rezeki daripada Tuhan kan yeah, kalau betul. mak yang masak pun mak yang masak 30 tahun kan mak pun masak dapat rezeki itu daripada Tuhan juga ha, lebih kurang gitu kan tetapi bagi Allah Subhanahu taala ketika Allah mengungkit ini ataupun membawa menye, memberikan macam-macam kepada orang beriman dengan nikmat rasul Quran ini sendiri ini adalah satu perkara yang besar dan ini terapilah yang saya cakap tadi yang cara nak apa nak menguruskan kalau ada macam-macam perkara tak menjadi dalam hidup sebenarnya ada banyak nikmat besar yang Allah suruh kita lihat dan akhirnya kita tak rasalah kegagalan itu sebagai suatu perkara yang uh, the end of the world ya yeah, yes. sebagai uh, penghujung kepada kehidupan kita di dunia ini. Baik, kita berganjak kepada ayat 165 dan 166. Kita nak baca dahulu ayat 165 ini. Bagaimana Allah membawakan perspektif uh, kalau ada masalah, sesuatu musibah berlaku, punca daripada mana. Ayat 165, kita baca bersama al-Fatihussas di sini. Ya. Auzubillahi minasyaitanir

Allah azim dan mengapa kamu hairan ketika ditimpa musibah kekalahan pada perang Uhud padahal kamu telah menimpakan musibah dua kali ganda pada Badar kamu berkata daripada manakah datangnya kekalahan ini katakanlah itu adalah daripada dirimu sendiri sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu dalam ayat ini ustaz ya dinyatakan huwa min an di anfusikum tetapi pada ayat seterusnya dinyatakan fa ya bagaimana nak menggabungkan dua perspektif bahawa kalau ada kekurangan daripada sisi kita tapi dalam masa sama juga ianya adalah dengan izin Allah silakan okay. Uh, ayat yang ke-165 dan ayat yang ke-166 tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu SWT seolah-olah ada macam percanggahan sedikit di situ lah. Mm -hmm. Bukan percanggahan lah kita katakan kekeliruan. Yeah. kekeliruan. Tetapi kalau kita pandang dengan pandangan yang betul maka kita akan nampak bagaimana dia sebenarnya lengkap melengkapi antara satu sama lain. Kita perlu faham rentetan kisah perang Uhud. Mm -hmm. Di mana di semasa perang Uhud itu, para-para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka berada dalam satu suasana yang penuh semangat sehingga kan mereka rasa macam kita boleh menang ni. Ya. Yeah. Ah, mereka mula meletakkan pergantungan mereka serba sedikit kepada bilangan yang mereka ada. Sebab dia dia buatlah dia punya apa nama tu? kiraan dia lah. Kalau dulu kita 700 boleh kalahkan berapa ribu, sekarang kita ramai, mm -hmm. jadi sepatutnya kemenangan tu di pihak kita. Dan mereka mula menyangka bahawa kita kan di apa uh, pihak yang beriman, pihak yang benar, jadi kejayaan tu semestinya adalah milik kita. Yeah. Kan? Jadi ayat yang ke 165 dia adalah teguran, ayat yang ke 166 dia adalah pujukan. Mm -hmm. ha, jadi pertama sekali Allah menegur apa yang berlaku terhadap orang yang beriman sebenarnya dia adalah kesalahan kamu sendiri kan kesalahan dari segi apa kan pertama sekali para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tidak duduk di mengikut strategi yang telah disusun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pemanah Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tak kisah apa yang jadi jangan turun akhirnya mereka turun dan mereka juga kenapa mereka turun yang kedua kerana mereka melihat harta yang begitu banyak berada di bawah jadi mereka tertipu dengan harta dunia. Yang ketiga, mereka meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikala Nabi sallallahu alaihi wasallam diserang, mereka semua lari ke sana dan ke sini. Kan? Ha, tapi kita tidak boleh menyalahkan para sahabat. Tuan-tuan dan puan-puan kena faham. Para sahabat ni adalah golongan yang paling mulia. Kan? Golongan yang paling mulia selepas Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. tetapi nak kata keadaan itu sangat-sangat sukar sehingga terjadi apa yang telah terjadi kan jadi pendek kata ayat yang 166 ni Allah nak tegur qul huwa bin indi anfusikum kamu menyalahi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kamu tidak menjalankan tugas maka itulah yang telah menyebabkan kekalahan itu kan tetapi kalau kita pergi pada ayat yang ke 166 maka selepas mana ditegur maka ada pujukan Hmm. Agaknya itu kaedah ni Ustaz kalau kita nak terbiah seseorang kita tegur dulu kemudian kita pujuk. Ya? Yeah. Di mana di sini bila telah, setelah ditegur kemudian Allah pujuk. Tak kisahlah apa yang telah berlaku, kamu kena ingat bahawa setiap yang berlaku semasa perang Uhud tersebut berlakunya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Dan biasanya Allah nakkan benda yang baik kepada orang yang beriman. Biarpun kamu tak faham sekarang, kamu tak tahu apa hikmah dia. Tetapi Allah lebih tahu. Allah mengizinkan benda itu berlaku. Pengajarannya kepada kamu dan pengajaran dia kepada umat-umat yang datang selepas kamu. Jadi kerana apa yang berlaku pada perang Uhud, kita masih lagi sampai ke hari ini, kita masih lagi mengambil pengajaran, pengajaran, pengajaran kan kalau kita ada sehingga kan ada yang mengatakan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya melanggar satu dari peri daripada perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita kita telah kalah dalam peperangan tersebut bagaimana pula umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sekarang melanggar agak ratusan yeah. perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi bagaimana kita nak menjadi satu umat yang kuat kan jadi ini banyak-banyak banyak pengajaran yang kita telah dapat ha, kerana kekalahan yang berlaku di perang Uhud. Wallahu a'lam. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fatihah Ustaz Dr. Arif untuk menjelaskan bagaimana sebenarnya satu kesilapan di peringkat sahabat itu yes. sendiri pun uh, mengundang kepada apa istilahnya bantuan ditarik kan yes. uh, berbanding dengan zaman sekarang ini dan itu seruan untuk kita bersama ya kita kembali kepada al-Quran kepada sunnah nabi ini kita baiki di peringkat diri kita keluarga kita dan harapnya Allah memberi kembali nusrah kepada kita dan insya-Allah umat Islam akan diberikan ke kemenangan insya-Allah. Jadi kita berehat sebentar kembali semua selepas ini mengulang kaji beberapa ayat dalam My Quran Time Quran Salat jayyin wa rusukuna Bukan oleh coach Jamil tadi Berkenaan dengan ayat qada dan ayat qada ahlahu dan baginda sallallahu alaihi wasallam akan menggerakkan membangunkan mengejutkan ahli keluarganya isteri-isteri dan uh, keluarganya uh, itu adalah benda yang memang kita akan faham terus daripada hadis tersebut hmm. namun para ulama kita mengatakan yang perlu di tekankan daripada perkataan itu ialah kita tidak berseorangan Aha. melakukan kebaikan. Kita kena ingat bahawa kita ada keluarga yang kita nak uh, gesa mereka, gerakkan mereka untuk melakukan ibadat bersama kita. Okay. Kita tak nak masuk syurga seorang-seorang. Itulah okay. yang mudahnya. Okay, jadi kalau kita ada kawan, kita ada kalau kita tak ada uh, keluarga, mungkin kita sedang belajar ke apa, uh, kita ada kawan-kawan yang tidur kejutkan dia, kejutkan dia bangun. Apatah lagi mungkin dia ada program pagi tu, program iftar e dan sebagainya sebagai AJK kan dan sebagainya dia, keletihan. Balik dah, dah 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 semain terawih dia tidur, kita cuba gerakkan dia, at least dia bangun, sekurang-kurangnya dia bangun dan dia membacalah sedikit zikir-zikir yang uh, mudah dibaca dan pahalanya. besar. وَجَعَلْهُ لنا حجتين. يا, يا رب العالمين. <عصف> الله. dalam Al-Quran tajwid Quran Salat Infaq sama-sama kita mengulang kaji ayat yang ke ataupun halaman 71 dan 72 dan kita memerhati kepada ayat 172 kita mengulang kaji bagaimana peristiwa sahabat selepas daripada perang Uhud itu masih lagi menyahut seruan Allah dan Rasul walaupun ditimpa dengan qurf dengan luka dengan kekalahan dengan kepayahan dan di hujung itu Allah nyatakan kepada mereka yang berbuat baik ahsanu dan juga wattaqau ajrun azim bagi orang bertakwa itu ada ganjaran balasan pahala yang amat besar. Perkataan ihsan dan juga takwa digabungkan pada ayat 172 ini ustaz ya kalau boleh ustaz jelaskan uh, biasanya kalau ayat 133 tu bercakap tentang uiddatil muttaqin dan ayat 134 itu Allah suka kepada muhsinin. Takwa dan ihsan. Di sini ihsan dulu baru takwa macam mana tu? Terima kasih Ustaz atas uh, soalan pada ayat yang ke-172 ya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah lilladheena ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Uh, yang mana mereka berbuat baik dan mereka bertakwa. Kalau kita kalau saya lihatlah ya pada tafsir Syekh Tantawi dia menyebut ihsan ini di dalam fi'lil ma'murat. Maksudnya ihsan ini di dalam kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan menarik juga bila kita pakai ihsan ni di dalam pelaksanaan perintah kerana ihsan ni seperti mana yang ditarifkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis anta'budallah ka'annaka tarah fa in lam takun tara'h, fa innahu yarak di mana ta'rifan ihsan adalah bila mana kamu menyembah Allah Subhanahu wa taala seolah-olah kamu melihatnya dan kalaupun kamu tidak melihatnya nescaya dia melihat kamu jadi ini takrifat ihsan. Jadi bila kita katakan ihsan di dalam melaksanakan perintah Allah seolah-olah kita buat benda tu seolah-olah kita nampak Allah Subhanahu Wa Taala maka termasuklah di dalamnya keikhlasan. Kan? Bila kita solat tu adalah ikhlas kita, bila kita bayar zakat tu adalah ikhlas kita, bila kita memberi infak ada juga ikhlas kita. Kan? Dan juga yang kedua kesempurnaan lah di situ. Yeah. Bila kita membuat satu perkara dan kita sedar bahawa kita sedang dipantau Allah Subhanahu Wa Taala, maka kesempurnaan akan berlaku. Sama juga kalau macam seseorang pekerja dia buat kerja Bos dia duduk kat belakang tu duduk tengok. <laughs> ha, tak kecuat kawan kan. Ha, jadi dia akan buat dengan sebaiknya. Ha, jadi bila kita ada ihsan di situ, ihsan di dalam melaksanakan perintah Allah SWT, maka dia akan ada keikhlasan dan insya-Allah akan ada kesempurnaan sebaik yang boleh lah hmm. sebaik yang boleh adapun wattaqwa biasanya taqwa ni akan merujuk kepada tarkal manhiyat yang mana kita meninggalkan perkara-perkara yang dilarang Allah Subhanahuwataala sebab itulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah menyebut dalam sebuah hadis ittaqun nar walau bisyaqit tamrah kan takutlah kamu kepada api neraka walaupun dengan Setengah dengan, dengan se -se setengah biji tamar. Ha, walaupun dengan setengah biji tamar. Maksudnya kerana kita tahu sedekah itu tutfi'u ghadab ar-rab. Kata hadis Nabi SAW yang mana sedekah ini boleh memadamkan kemarahan Tuhan. Jadi takwa ni bila kita kata takwa maksudnya kita bertakwa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ayat ini kalau kita lihat secara penuh dia menceritakan tentang golongan yang ah saya yakin telah disebutkan dalam dalam episod-episod uh, sebelum ini cuma segala sekadar nak mengulang kajilah menyebut tentang bagaimana sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mereka ini baru sahaja ditimpa kekalahan. Jadi sakit tu tak hilang lagi. Darah tu masih lagi mengalir. Kaki tu masih tak boleh nak bangun. Kemudian terjadinya seruan untuk buat satu lagi peperangan di Hamra'ul Asad. Hamra'ul Hamra Asad. Jadi Hamra'ul Asad ketika mana sahabat Nabi SAW telah sedang sakit, Nabi SAW panggil mereka untuk menyertai satu lagi peperangan. Jadi apa yang berlaku, kan? Nabi SAW kata hanya orang yang dah perang dalam perang Uhud saja boleh masuk perang yang lagi satu ni. Hmm. Kan? Jadi para sahabat ni punyalah ikhlas tengoklah kita kata ya mereka punyalah ikhlas punyalah semangat dalam berjihad mereka berjalan pergi ke Hamra'ul Asad tu. Mula-mula seorang pegang seorang. Masa dia yang contoh saya pegang. Ustaz Tirmizi. Saya berpanggil berpang, apa ni? Macam ha? berpapah. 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 Oh. Ya. Yeah. Mm -hmm. Saya kadang tak tak keluar ya. ayat okay. tu. Dia berpapah dengan Ustaz Tirmizi. Kemudian makan jalan beberapa sekejap. Ustaz Tirmizi pula papah dengan saya. Hmm. Kerana dua-dua sakit sebenarnya. Oh, okay. Ah, Dua-dua sedang sakit. Cuma sekarang saya tahan sekejap. Kemudian saya dah tak tahan. Ustaz Tirmizi pula kena menahan sakit. Hmm. Nak menunjukkan apa yang kita nampak pada tentera Islam pada ketika itu. Yang mana yang bertongkat dengan pedang dia, dia akan bertongkat. Kan? Nak pergi mana ni? Nak pergi satu lagi peperangan. Jadi ini menunjukkan satu sifat para sahabat yang begitu hebat. Kan? Mereka memang nak kejar mati syahid tu. Biarpun berpapah, biarpun jalan sebelah kaki je yang elok, mereka tetap nak pergi menyertai peperangan tersebut. Walaupun peperangan itu tidak berlaku, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan? Tetapi nak tunjukkan semangat para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu lil ladzina ahsanu bila mereka melaksanakan jihad tersebut kan seolah-olah mereka sedar Allah sedang melihat hmm. Allah sedang melihat mereka jadi mereka tak kisah macam mana keadaan aku akan pergi kan dan kerana mereka hendak menyelamatkan diri mereka wattaqau daripada api neraka maka untuk golongan macam ni Allah sediakan bagi mereka lahum ajrun azim ganjaran yang sangat besar wallahu alam. Beg sesi ucapkan pada al-Fadil Ustaz Dr. Arif menjelaskan bagaimana semangat uh, mereka yang ihsan dan takwa ni ustaz ya. Yeah. Ihsan dan takwa ini bukan sekadar nama, istilah tetapi ia adalah semangat untuk berbuat terbaik dan juga mengelakkan daripada segala azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan semangat itulah yang berpapah tadi tu ya. Walaupun baru je habis perang, sepatutnya kita dah baru habis ni pincinlah dulu kan, yeah, rehat betul. dulu ke kan next time. Time. tetapi uh, bila nabi memanggil itulah yang dijawab yang di uh, disahut oleh tentera pada pada tahun ketiga hijrah ini sendiri. Jadi ini adalah pelajaran penting yang kita doakan Allah memberikan semangat itu juga pada kita. Kalaupun tidak di medan perang dalam hidup kita adalah kepayahan-kepayahan misalnya -kepayahan, penat, lesu dan sebagainya berpapah tadi itu. Tak apalah. Yang penting apa? Yang penting kita mendapat ajrun azim daripada Allah Subhanahu SWT. Kita doa di hujung ini dia bersama Al-Fadhil Al Ustaz Dr. Arif. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا وزدنا علما اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم ارحمنا بالقرآن وجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وجعله لنا حجة يا رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin Amin Ya Rabbal Alamin Kita doa Allah mengkabulkan doa kita Dan terima kasih saya ucapkan pada Al-Fadil Ustaz Dr. Arif Musa ya, Bersama pada hari ini Kita sama-sama melihat dua halaman Dan insyaAllah pada masa-masa akan datang Kita akan terus uh, dalam halaman seterusnya Dan tuan-tuan dijemput untuk bersama dalam Tabung Gerakan Al-Quran sebagai medium Sebagai platform untuk kita menyumbang Dan juga menggerakkan aktiviti uh, Al-Quran Kajian Al-Quran, program-program Yang uh, bersifat digital Kajian buku menghidupkan rumah ngaji dan program di lapangan dan harapnya dengan sumbangan itu nanti kita tahu bahawa ianya sebagai salah satu tanda kesungguhan perjuangan kita bersama dengan Al-Quran ini sendiri dan insyaAllah kita bertemu lagi daripada episod akan datang terus dalam My Quran Time Quran Salat Insya Allah insyaAllah